Assalamualaikum, selamat datang ke channel Sob La. So video kali ni aku nak buat electric dust collector ni guys eh. So macam biasa dia barang murah ni guys eh, dalam RM4 sahaja. So dari segi gambar dia ni memang bolehlah collect habuk-habuk kat sini guys eh. So dia punya drill bit, dia punya drill bit sesuai 4 hingga 10 mm sahaja guys eh. So kat sini dia ada white cover, blue cover, korang boleh pilih lah. Okay, so ini adalah product description. So korang boleh baca lah guys eh. Korang boleh baca sendiri guys eh. So kat sini semua 5 bintang guys eh. Macam padu je barang ni eh. Okay, so apa pun kita tengok dulu guys eh. Ciao. Okay guys, so barang dah sampai guys. Jadi macam inilah bungkusan dia. Dia ada wrap sikit, jadi kalau korang tak nak guna, korang just buang aja wrap tu. So ni ada electric disc dust, electric drill dust collector. Okay, ha, sebelum tu jangan lupa subscribe guys eh. So design dia simple je. Okay, dia punya mata boleh guna 4 hingga 10 mm sahaja. So buka dia just pusing. Okay, korang boleh tengok dalam dia ada brush. Lepas tu tutup dia, buka dia, simple saja guys eh. Okey, lepas tu aku ada buat some uji kaji. Korang kena pegang guys eh. Benda ni dia tak melekat dekat drill korang. Dia tak ada. Okey, so korang kena pegang and then just tron aja. Nanti abuk tu akan masuk dekat korang punya dust collector ni. So nampak tak keluar pun abuk guys. Nampak abuk tu masuk dalam dust collector ni. Barang murah tapi berguna guys eh. Jadi ni aku ada tunjuk pepasang sikit. Korang boleh tengok lah sedutan ni. Aku tak nak lah explain banyak-banyak, nanti korang bosan ni. Okay, ini aku ada tunjuk sedikit dia punya result. Okay, nampak tak? Kurang guys. Kurang, sangat kurang. Tak ada kurang abuk dia. Jadi korang boleh lap-lap sikit-sikit. Okay guys, jangan lupa guys. Okay, ingat guys, subscribe itu percuma guys eh. Ciao.